So pada 16 hari bulan 7, satu pasukan daripada satu pasukan yang diketuai oleh Inspektor Muhammad Khairi telah membuat serbuan di sebuah rumah di blok 18 Pangsapuri Seri Jinjang, Jalan Jinjang 19 Palang 32, Taman Jinjang Baru. So dalam pemeriksaan ini, pihak polis telah merampas dadah mata yang petin berat lebih kurang 5.37 gram bernilai RM550, satu paket plastik Lucina berisi satu biji pil ecstasy beratnya 0.86 gram nilai RM50 dan satu pistol berwarna silver dan 6 butir peluru. So kita telah menangkap 7 orang lelaki dan 2 orang perempuan dan kesemua mereka ini diuji mendapati positif untuk dadah metamfetamin.